Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah dan salam sejahtera kepada gerakan um, saya lihat ramai ilmuwan dan cendekiawan dan izinkan saya berikan uh, sedikit pandangan um, terhadap seorang tokoh besar uh, rantau Hussin al Alatas yang sukar dikategorikan sebagai sosiolog kerana beliau ini lebih uh, terkenal sebagai public intellectual telah ungkap kupasan um, Edward Said dalam RIS lectures ya yeah. dan Edward Said adalah di antara orang yang um, melahirkan rasa kagum ya yeah, terhadap karya-karya uh, Profesor Hussein. Saya pertama kali dengar dari segi dari sudut internasional ini awal um, akhir uh, awal 80-an di um, Boston dalam satu international conference dan saya terkejut bila Profesor Peter Grant dari University of Philadelphia menyebut um, Hussein Al-Tasnawi dalam Ramkan beberapa tokoh besar dunia intelektual yang mampu mengupas dari sudut um, pandangan baru yang menangkis pemikiran uh, kolonial dalam masyarakat. Uh, hanya lepas selepas itu baru kita uh, mendengar Edward Said uh, dalam orientalism dan dalam kupasan beliau mengangkat uh, darjat Uh, Prof. Hussein ialah dalam culture and imperialism. Saya nak nukil uh, sedikit dari kupasan negara lebih teliti. Ya. Menurut um, Edward Said, Edward Said ini a great public intellectual Kalau saya hampir selang seli ucapan saya mesti uh, pinjam pandangan dia. Ya. Bila menjawab Huntington, dia, jawab, dia sebut clash of ignorance. Uh. Instead of clash of civilization uh, Rencananya pendek Tetapi Sangat mendalam Kerana Orang bicara tentang clash-clashnya They are ignorant about uh, Masyarakat uh, membangun, Negara membangun Kadang-kadang uh, Melahirkan pandangan Yang agak ekstrim Oleh itu uh, Ignorant tentang Barat Dan orang Barat Lebih-lebih lagi Sangat Cahil uh, Tentang perkembangan Sama ada Islam Ataupun uh, Dunia uh, Timur dalam uh, kupasan Edward Said dia sebut the myth of the lazy native itu sebagai startling original. Memcoming uh, uh, terpancar dari pandangan Edward Said ini jangan kita remehkan ya. Ini seorang sarjana yang ulung uh, dalam bidang ini dan ini dia sebut kerana metos pribumi malas ini memperinci bagaimana penjajah Eropah mencipta objek pribumi malas untuk menjadi perkakas penjajah ini masih relevan bukan saja dalam kupasan dia dalam intellectuals in developing countries uh, societies yang menyanggah pandangan uh, dominan amno dalam revolusi mental yang kemudian di asak di kalangan masyarakat Melayu sebagai sesuatu yang tetap memuncul Husin yang um, berbeda besar dengan pandangan yang dominan kerana revolusi mental itu bukan pandangan uh, senur beraman, itu setiausahagung amno um, tetapi pandangan ramai sarjana-sarjana Melayu profesor-profesor -sarjana Melayu pada ketika itu hmm um, pandangan bahawa yang agak condescending terhadap masyarakat Melayu yang salah semuanya sikap orientasi uh, Melayu yang benar hanya pandangan pimpinan dan pemerintah kemudian tentunya dia juga di antara yang uh, menyanggah keras pandangan Dr. Mahathir Mohamad dalam uh, beli dilemma dalam Melayu. Um dan pada masa itu ya yang dominan UMNO masyarakat Melayu biasa menyokong revolusi mental. Intelektual Melayu menyokong Meldem. Melayu Muncul Hussein Aratas agak terpencil menyanggah kedua-duanya. Ini um, memperlihatkan keberanian luar biasa. Uh, dan dia permudahkan dalam siapa yang salah. Siapa yang salah tu masa itu saya menyelenggara sekolah Yayasan And Akademik di Kampung Baru dan uh, saya jadikan siapa yang salah tu teks buku teks kertas am ya bertahun-tahun di Yayasan uh, dan kita kemudian sebarkan sebagai buku di antara karya rojokan utama dalam semua program latihan ABIM dari saya kira uh, masa itu menurut Hus, Prof Hussein ABIMlah di antara pengedar buku yang paling laris di dalam negara Ya, uh, dan kalau saya ingat pada ketika itu satu tahun lebih dari lima ribu naskah uh, mungkin cetak rompak, saya tak rompak saya, tak dapat pertahan Tapi kalau kalau dalam ya, buku bahasa Inggerisnya mahalnya, masya Allah. Saya jadi saya beritahu dia profesor probably sekitar sepuluh, dua puluh naskah kita boleh jual. Yang lain itu mohon izin cetak tak rompak. Hmm, dia senyum jadi saya anggap dia setuju. Jadi um, I, uh, saya uh, sambung ini pandangan Edward satu lagi ya tentang <coughs> uh, keupayaan perdagangan menengah pribumi uh, sejarah yang menunjukkan <coughs> keupayaan masyarakat Melayu Indonesia dalam bidang perdagangan tapi hanya di kemudian dihalang. Di, di halang dengan kemarahan penjajah. Tetapi yang penting menurut Nero Said ialah bahawa Hussein meletakkan asas metodologi pasca kolonial sejarah dan masyarakat Asia Selatan. Dia gunakan dua uh, istilah yang saya anggap kukuh. Demystifying dan dekonstruktif. Ini uh, powerful monologis yang disandarkan kepada keupayaan uh, Profesor Husin. Um, apa harapan dia di muka surat 309? Dia orang tanya masa mana Anwar dapat buat rujukan ni? Uh, tak sekarang, masa dalam penjara. <laughs> saya himpunkan semua karya yang saya dapat perolehi yang sukar sekali ialah The Reconstruction of History tak dapat di Pustakaan Industri Melayu. Sehingga saya ingat uh, staf saya cari dan peroleh daripada Pusat Farid Al-Atas dari uh, Konstruksi Malaysia Industri. Yang pada hemat saya, kertas di sidang um, sejarawan Asia tetapi bagi saya, kertas tahun 1960 itu penting dan saya akan rojok uh, lepas ini. Tapi yang di, di, dirumuskan oleh ehm um, dan notanya kebetulan memang nota dari penjara jadi saya nak baca susah. Uh, nota penjara selalu saya tulis dengan begitu saya takut dirampas oleh uh, staf penjara. Jadi saya tulis dan sekarang saya ada kesukaran membaca. Uh, rumusan yang penting ya. Harapan dia ialah bahawa gagasan Syed Hussein Alatas akan membantu memaknai kemerdekaan negara. Kerana Negara yang merdeka itu tidak menjamin kemerdekaan pemikiran dan jiwa Sama ada pandangan daripada Syekh Muhammad Al-Ghazali Istiqman Ruhai Fikri di Mesir Ataupun Franz Fanon Yang kita tahu tentang um, sikap kolonial yang um, Membentuk pemikiran pimpinan dengan negara, negara membangun Termasuk pimpinan Melayu dulu dan sekarang jadi, bagi uh, Edward Sain, Husin mampu membantu memanai kemerdekaan kerana proses tersebut masih tercemar tanpa membebaskan diri dari mm, memerdekakan kerangka pem, uh, pemikiran penjajah. Ini uh, pandangan dia, saya sebut tadi reconstruction malaysian history. Eh... Uh, Muhammad Nasir tahun 30 40-an 40 dalam Kapita Selekta menyebut tentang nama Henry Piren ya nama sejarawan Belgium yang tidak termasuk dalam rujukan uh, pemikir di sini Hussein Alatas tahun 60 menggunakan tesis uh, Henry Piren ini untuk menunjukkan uh, menetapkan uh, masa dan tempoh moden masyarakat Uh, Melayu uh, Nusantara. Modern itu bukan kena dengan kedatangan Inggeris, modern itu bukan kerana cetakan uh, percetakan tetapi modern itu kerana keupayaan pemikiran yang datangnya dengan Islam, melalui Islam. Ya, uh, hanya uh, mungkin 10 tahun kemudian barulah Profesor Nakim al atas membawa tesis Piren yang sama uh, untuk menunjukkan perubahan besar dalam pemikiran dalam Islam dalam sejarah dan kebudayaan Melayu. Jadi um, kita lihat umpamanya Hussein ini dalam pengantar ini sejarawan ya dan juga uh, pemikir uh, semasa uh, budayawan. Ada yang mengatakan bahawa um, beliau ini mewakili kelas elit um yang terpisah. Kalau orang tak mengikuti pandangan beliau mungkin um, tepat pandangan itu. Tetapi bagi yang mengikuti akan tahu bahawa sejak 1959 rencana Hussein di Dewan Bahasa dan Pustaka. Eh Farid, you can bring me to your class now as a as a good student <laughs> to help write an essay on Hussein. <laughs> now 1959 dia menulis tentang bahasa Melayu. Bahasa kebangsaan pada itu. Dan membandingkan pengalaman beliau dalam perbahasan uh, di uh, Bogor dalam pembentukan uh, perbahasan konstituan negara Indonesia pada ketika itu dan menunjukkan keupayaan bahasa Indonesia bahasa Melayu yang jadi bahasa Indonesia itu membahas mengungkap permasalahan yang sangat kompleks dengan bahasa yang baik. Uh, ketimbang atau berbanding dengan keupayaan di Melaya pada ketika itu yang menunjukkan keupayaan bahasa, penguasaan bahasa yang sangat terbatas. Itu dari bidang bahasa. Baik, um, kemudian buku-buku uh, beliau seperti yang kita sebut yang tak di uh, banyak dalam rujukan untuk mencabar pemikiran uh, yang yang biasa diterima. Raffles skema atau reformer or skema Uh, kerana dalam karya-karya sejarah pada zaman itu, Raffles itu membawa perubahan. Maka sebaiknya dianggap reformer. Tapi Hussein menganggap beliau itu skema sebagai mewakili pemikiran uh, penjajah. Dia sudah... Uh, pandangan beliau tentang Islam. Itu sangat relevan sampai sekarang. Yeah. Kerana... Uh, yang beliau sebut kadang-kadang uh, dalam bahasa tu dia bila siapa yang salah dan Islam dan kita tu kadang-kadang kasar juga ya tukar-tukar jerit jadi masa tu marah orang rampas uh, saya masa itu ketua bim dan dekat juga dengan orang rampas jadi orang PAS banyak tanya saya mengapa uh, kita masih memberi ruang kepada Prof. Husin pada dia menyerang saya kata ini dia kena lihat dari segi ideas tidak personal uh, dan Uh, dia anggap orang-orang ini tukang-tukang jerit Dalam sedikit sebanyak perbahasan umpamanya Dia bawa beberapa karya popular pada kita itu juga Di kalangan anak muda yang cenderung meminati Islam Karya-karya uh, Maududi dan Mariam Jamilah Western Civilization Condemned by itself Dan beliau memberikan pandangan yang sangat jelas Beliau kata Ya kepada rakan-rakan kita pimpinan Abi pada kita itu kalau kita ambil kupasan yang paling jelek dengan barat di barat dan berbandingkan berbanding, dengan kupasan yang terbaik tentang Islam, itu tidak lagi um, rasional. Kerana kalau kita mau buat perbandingan, harus yang terbaik di barat dan terbaik dalam Islam. Jadi kita buat penilaian yang lebih adil. Begitu juga yang paling jelek di barat dan jelek di Islam. Apa yang dilakukan oleh Mariam Jamilah ialah mengambil contoh paling jelek dalam di barat, maka mengupas Oswald, Spengler um, tentang uh, pesimism beliau di barat dan membawa yang ideal Islam. Jadi bila kita bahas uh, agak menarik. Pada masa itu, ya, saya beri yang uh, tahun 70-an, ya, sentimen uh, kalangan ke yang dalam uh, kelompok kebangkitan Islam ini dia sangat fobia kalau sebut sosialis. Jadi bila Hussein masih uh, menggunakan sosialisme itu menimbulkan sedikit keresahan di kalangan beberapa pimpinan maka saya undang dia ke rumah saya masa itu kita ada usrah Habib ha, jadi jangan anggap uh, Profesor Hussein itu tak ikut usrah, dia ikut usrah beberapa, beberapa usrah kami jadi dalam usrah itu kita bincang khas untuk sosialisme dan beberapa pimpinan mulai menyerang, mengapa dipopularkan istilah sosialisme padahal Islam tak payah dan Islam cukup, tak payah dan sosialisme. Kemudian eh, dia kata, kamu dengar sosialisme ini dari mana? Uh, Karl Marx. Uh, dia, saya dengar sosialisme itu dari Robert Owen. <laughs> Kemudian dari Cokro Aminoto. Kemudian dari Mustafa Syibain. Uh, Mustafa Shibai itu tokoh ikhwan uh, Syria, tak salah saya masa itu. Yang gunakan isyarakiyah Islamiyah. Dan Cokro Aminoto yang menggunakan ungkapan sosialisme daripada kecintaan kepada rakyat masalah penderitaan rakyat. Jadi um, itu penghujahan beliau tepat ya, kerana menggunakan istilah sosialisme longgar. Walaupun uh, dengan keadaan masa sekarang ini orang tidak lagi uh, menjurus kepada istilah-istilah uh, yang mungkin menimbulkan polemik yang merugikan. Tetapi Uh, saya ingat Islam dan Sosialisme itu uh, rencana yang jauh lebih awal ya. saya tak ingat uh, tahun berapa pada itu, tapi uh, kekuatan beliau itu yang banyak membantu uh, mendewasakan pemikiran saya saya pribadi dan juga rakan-rakan ialah kerana beliau membawa pandangan Islam Melayu uh, Tanah Melayu dan kemudian Malaysia dan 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 uh, uh, lingkaran pemikiran dan itu cukup mm, uh, melebar dan luas, ya, dia tidak terikat dengan um, pandangan yang agak sangat terbatas. Maka dibawa kupasan tokoh-tokoh uh, baru yang kita belum dengar, ya. Max Weber mungkin sedikit. Jadi dalam Islam uh, dalam modernization social change Weberianisme uh, itu dibawa. Tetapi pemikir-pemikir uh, Jerman, Lotovsky, ya. Rusia. Jadi tokoh-tokoh yang tak biasa dikupas, dibahas oleh sarjana tempatan. Jadi ini bagi saya kekuatan dari segi perkembangan intelektual yang sangat unik. Ya. Saya belum um, tahu ataupun uh, mungkin sarjana kemudian boleh uh, lakukan cenek, profesor boleh betulkan saya. Ad, kalau ada pemikir sebelum Hussein yang memaparkan nama tokoh-tokoh besar pemikir bukan saja dari rantau tetapi dari Rusia, Jerman, Barat dan Timur dan memberikan banyak kupas kupasan nah itu satu ya tentang yang nama-nama yang tidak biasa kita kita kaitkan ya maka novel-novel Rusia yang yang jarang dibaca pada ketika itu terjemahannya dan mengupas tentang Islam yang lain daripada kupasan yang biasa kita dengar umpamanya surat saya Ali alih kepada Malik Ashtar yang mungkin disebut oleh orang lain tapi yang mula mempopularkan itu Hussein Al-Atas dan um, saya ingat masa saya jadi diangkat jadi Timbalan Menteri tahun 1982 yeah. um, saya telefon dia tanya apakah wajar saya edarkan um, terjemahan lengkap Uh, surat ini uh, pada masa itu belum saya perlu di bahasa Melayu yang baik jadi saya ambil terjemahan oleh Profesor Hussein Nasr uh, dalam bahasa Inggeris untuk diedar kepada semua. Jadi orang bangkitkan uh, Anwar ini juga terlibat dalam Islamization. Islamization yang saya bahaskan ini bukan Islamization pandangan yang jubut dan kolot tapi Islamization seperti mana yang dikupas uh, oleh uh, Hussein dalam Islam dalam uh, memaparkan hujah uh, Sena Ali kepada Malik Ashtar atau uh, kemudian juga memperkenalkan tokoh-tokoh um, pembaharu uh, Islam ya. um layubi uh, tapi dan dan menjelaskan saya tidak tahu sama ada di di um, ada penulisan yang detail uh, tentang perkara ini tapi dalam kupasan dalam satu salah satu perbincangan dengan uh, dalam sesi ABIM saya masih ingat dia kata Saluddin Al-Ayubi itu dikenali sebagai tokoh perang uh, dia jawab tidak benar 10 tahun pertama tokoh ilmu mempopulerkan pendidikan di semua masjid-masjid di wilayah miliknya uh, pemerintahnya. kemudian gandingan dengan pemerintah-pemerintah kecil Kristian uh, untuk me, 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 memastikan pencapaian perdamaian kemudian barulah beliau uh, bina kekuatan bila nampak Islam diancam sehingga dapat menguasai Batal Makris atau Jerusalem pada ketika itu jadi kupasan-kupasan ini lain daripada yang kita biasa dengar ya Okay. itulah sebabnya mengapa saya sebagai Menteri Pendidikan pada masa itu mengambil keputusan melantik beliau sebagai Naib Chancellor Universiti Melayu dan memang satu keputusan yang paling sukar kerana penentangan daripada elit UMNO dan umumnya yang berkuasa pada itu sangat uh, tidak senang uh, tetapi setelah uh, beberapa ketika saya lebih uh, tertumpu kepada menjamin mutu uh, dan prestasi akademik di universiti Mampu bawa dan Profesor Bakar mungkin tahu di sini bahawa uh, kelompok uh, Melayu yang sempit ini menguasai persatuan kaitan akademik dan mulai menyerang kerana Profesor Hussein ini dia dia orangnya degil saya tak tahu anak-anaknya begitu tapi dia ni keras jadi saya kata profesor ini sentimen menentang begitu tapi dia kata you give me a task Okay? untuk menentukan adanya academic excellence universiti ini dan biar saya laksanakan dengan baik jadi oleh itu saya ambil keputusan menyokong Uh, di situlah mawa mereka mula satu gerakan memburukkan sebagai anti Melayu. Ini tokoh yang mau mertabatkan bahasa, yang mau mengangkat kedudukan Islam, yang menolak rasuah kerana rasuah yang sistemik itu akan menghancurkan Melayu dan dan di dengan kempen yang hebat di universiti menganggap beliau itu sebagai anti Melayu. Kemudian gunakan ketika itu belum ada SPRM, ada badan juga rasuah untuk mengambil satu kes yang sangat uh, remeh uh, soal kapet kecil di pejabat dan jadikan itu sebagai satu hantaman yang... Bagi saya, uh, dalam sebagai seorang uh, pimpinan UMNO, itu bagi saya krisis paling parah bagi saya. Dan um, kerana saya lihat jentera yang digunakan itu... Ya, Uh, sangat uh, tersusun dan dan itu akhirnya um uh, Prof Hussein beri maklum kepada saya beliau terpaksa meletakkan jawatan. Satu akhir yang sangat uh, menyedihkan, saya tahu beliau merasakan mungkin saya harus berbuat sesuatu yang lebih tapi saya tak upaya untuk um membantah uh, dengan Perdana Menteri pada ketika itu sahabat baik saya dan um, juga dengan BPR yang mengambil tindakan tanpa sedikit pemberi maklum kepada saya. Uh, satu satu titik hitam dalam hubungan saya secara pribadi dengan Husin yang sangat menjadikan kerana orang seorang tokoh ya, uh, pejuang besar yang menyedarkan rakyat tentang bahaya rasuah dan pemikiran kolot Menggagaskan pemikiran kreatif dan kritikal ya, itu um, dihina begitu rupa oleh kelompok um, perkauman yang sempit. Ya. Um, yang akhirnya tentu selepas itu orang itu diangkat sehingga kemudian jadi menteri, ya, tapi berakhir dengan satu prestasi yang sangat membosankan. Baik itu kesan uh, pribadi sedikit pemikiran, tapi saya uh, Setuju lah kalau kesan kawan-kawan dalam tripa it dan sarjana yang hadir, bahawa suatu kelompongan pemikiran mesti diisi. Kalaupun selama puluhan tahun Prof Hussein menggagas perubahan dan pembaharuan begini rupa, kesan yang bermasyarakat itu di kalangan pemikir mungkin sedikit, tapi ada tugas kita untuk melanjutkan pemikirannya. Saya cuba dulu adakan uh, siri seminar popular uh, tentang social justice uh, keadilan sosial dan um, uh, Prof. Husin menjadi tokoh utama di Kuala Lumpur, Kota Kinabalu, Kuala Terengganu dan beberapa kota di seluruh negara. Masa itu saya masih dalam uh, kerajaan. Kemudian uh, kita se sebagai pengusia Tengkuasa Kabinet tentang Uh, pengurusan dan tata kelola saya minta beliau menyiapkan kertas tentang ombudsman hmm. beliau beri kerangka awal kemudian ditolak oleh uh, Perdana Menteri ketika itu maka tidak uh, kesampaian ya. uh, kerana ombudsman tu beliau menulis uh, mengikut pengalaman Pakistan mereka awal uh, iaitu institusi Hizbah dalam Islam yang bagi saya harus uh, diperkenalkan dalam negara pada ketika itu sebelum wujudnya SPRM bebas dan lain-lain. Jadi mudah-mudahan um, pengalaman ini dan uh, kupasan saya yang saya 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 tidak sangat uh, ilmiah pendekatannya berbanding dengan apa yang saya akan dengar dari para sarjana saya besucakan terima kasih kita um, menghargai seorang tokoh uh, ilmuwan besar negara dan ratau dan uh, kita bertanggungjawab sebagai anak-anak didiknya dan uh, saya bukan sahaja saya pribadi, keluarga uh, saya berulang kali, jadi, kalau tiap di Singapura memang di Dunion Road, saya tidur di sana percuma <tellan> tiap kali ke Singapura kalau ada seminar, memang saya bermalam di rumah uh, di Dunion Road masa itu perusahaan uh, atas jadi pengajaran, um, ada satu pengalaman ni saya ingat sebelum saya akhirnya saya nak sebut Uh, saya sering ke rumah Husna atas ya dan satu malam uh, ada perdebatan dua beradik ini bermula daripada Aisyah 8.20 malam kira-kira itu berlanjutan sampailah breakfast esoknya jadi kakak Maureen Latifah kena siapkan dari dinner sampai breakfast dan kopi sepanjang malam. Kami duduk dari kerusi duduk uh, atas uh, kapet saya meniarap untuk uh, mengikuti perbahasan dua ini. Satu dari sosok uh, tasawuf dengan uh, pandangan termasuk wahdatul wujud dan uh, uh, kemudian satu lagi bawa Ibn Khaldun dan pemikiran Jerman dan perbahasan itu seringkali sengit tetapi mengagumkan. Ya. saya hanya yang dapat cebutan-cebutan nota yang proli daripada perdebatan itu yang luar biasa. Ya. Kalau sudah lihat dalam dalam sepanjang perdebatan itu tidak ada tamak ninah, tidak ada mungkin hat ataupun rehat perbahasan. Kami ini hanya mencelah kalau tak faham ataupun kalau tanya nanti Hussein Atas disebut tokoh mana saya kata siapa dia, apa karya dia jadi kita catit. Ataupun tanya Profesor um, Naqib bila dia bawa beberapa hujah. Tetapi ya, yang lain itu perbahasan dua mereka yang saya fikir luar biasa pengalaman saya kalau boleh dengar orang berbahas uh, soal yang agak serius dari 8.30 malam sampai 8 pagi. Jadi saya ucap terima kasih kepada rakan-rakan. Mudah-mudahan majlis ini mendapat manfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.